Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak kerana anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Kita berada di dalam episod yang keempat Di dalam slot belajar berdalil Sebelum ini kita telah belajar tentang definisi Al-Quran. Jika sekadar dengan definisi Al-Quran itu pun sebenarnya sudah memadai untuk kita meyakini kehujahan Al-Quran. Cuma hari ini kita akan tambah sikit lagi. Al-Quran ialah satu hujah yang wajib dipentingkan oleh seluruh umat Islam. Kerana ia adalah kata-kata Allah yang telah disampaikan secara benar dengan jalan yang pasti kita sebut qat'in. Tak ada keraguan lagi pada kebenarannya. Bahkan tiada syubahah padanya. Orang Islam tak boleh rasa ini syubahah. Dalil Quran belum boleh pakai. Antara isu yang disebutkan dalam dalil dalam Quran adalah mukjizat. Mukjizat dinisbahkan dengan al-ajz iaitu lemah. Apa maksudnya? Ia melemahkan orang lain. Al-Quran telah melemahkan bangsa Arab. Dalam beberapa aspek, sama ada daripada sudut lafaz, makna, seteruh. Lantas mereka berhenti daripada menentang aspek-aspek berkenaan. Mereka tahu bahawa akal mereka tidak sampai, bahkan tidak akan sampai kepada darjat ataupun mustawa Al-Quran di dalam bahasa Al-Bayan wal-Ma'ani. Oleh itu, sangat sukar dicari orang yang berani menentang Al-Quran daripada sudut ketinggian bahasa nya sesiapa saja yang mencuba untuk melemahkannya ataupun cuba untuk lawan pasti akan dilemahkan serta-merta demikian juga umat Islam yang yakin bahawa aspek mukjizat tidak terhad dengan zaman bahkan ia sentiasa baharu apabila bertambahnya tadabbur-tadabbur ayat-ayat al-Quran demikian juga bertambahnya pembuktian-pembuktian sains terhadap rahsia-rahsia -rahsi alam telah menguatkan selama-lamanya bahawa al-Quran adalah daripada Allah ia adalah mukjizat Rasulullah sallallahu wa alaihi wasallam yang menjadi petunjuk kepada kebenaran nabi sekalipun zaman telah semakin panjang Hari ini saya nak kongsikan sebahagian mukjizat al-Quran daripada sudut sains yang akhirnya akan menunjukkan bahawa ia bukan kebetulan melainkan ia benar-benar daripada Tuhan sekalian alam. Pun begitu yang saya akan sebutkan ini secara kulit sahaja. Adapun daripada sudut sains ini anda yang mendalaminya pasti mengetahui lebih mendalam tentang isu-isu ini. Antaranya adalah firman Allah yang menjelaskan tentang pendebungaan. Wa arsalna riyaha lawaqi dan kami hantarkan angin sebagai ejen penyebaran benih. Surah Al-Hijr ayat 22. Demikian juga firman Allah yang menunjukkan kepada proses nebula dan penciptaan hidupan. Awalam yara alladhina kafaroo anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqna huma wa ja'alna minal ma'i shay'in hayy dan tidakkah orang-orang kafir itu memikirkan dan mempercayai bahawa sesungguhnya langit dan bumi itu pada asalnya bercantum sebagai satu benda yang sama lalu kami pisahkan antara kedua-duanya dan kami jadikan daripada air-air tiap-tiap benda yang hidup maka mengapa mereka tidak mahu untuk beriman. Surah Al-Anbiya ayat 30. Demikian juga firman Allah yang menunjukkan kepada kitaran bumi. Wa taral jibala tahsabuha jamidah wa hiya tamurru marra sahabi sun'allahi alladhi atqana kull shay innahu khabirum bima taf'alun. Dan engkau melihat gunung ganang engkau menyangkanya tetap membeku duduk kat situ saja padahal gunung ganang itu bergerak cepat seperti bergeraknya awan demikianlah perbuatan Allah yang telah membuat tiap-tiap sesuatu dengan serapi-rapinya dan sebaik-baiknya sesungguhnya ia amat mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan surah an-namlu ayat 88 demikian juga Allah Taala sebut dalam ayat-ayat lain yang difahami bahawa bumi ini berbentuk bulat yukawwirul layla 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'ala ia pula menjadikan malam melingkari siang dengan gelapnya dan menjadikan siang melingkari malam dengan cahayanya surah az-zumar ayat 5 perkataan at-takwir menunjukkan kepada golekkan yang berbentuk bulat kemudian firman Allah yang menunjukkan bahawa air masin tidak akan bercampur dengan air tawar pada satu tempat marjal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan ia biarkan air dua laut iaitu yang masin dan dan yang tawar mengalir sedangkan kedua-duanya pula bertemu dan di antara kedua-duanya ada penyekat barzakh yang memisahkan mereka masing-masing tidak melampaui sempadan masing-masing surah ar-rahman ayat 19 20 demikian juga firman Allah yang menunjukkan kepada peringkat penciptaan manusia yang bertepatan dengan pembuktian perubatan dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari pati yang berasal dari tanah kemudian kami jadikan pati itu setitis air benih pada penetapan yang kukuh kemudian yang kami ciptakan air benih itu menjadi sebuku darah beku lalu kami ciptakan darah beku itu menjadi seketul daging kemudian kami ciptakan daging itu membentuk beberapa tulang kemudian kami membalut tulang itu dengan daging setelah sempurna kejadian itu kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta. Surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 14. Mukjizat Al-Quran tidak terhenti pada perkara-perkara yang bersifat saintifik seperti ini saja. Bahkan ia berlaku dalam banyak lagi aspek yang berbeza-beza. Dengan hujah-hujah itu menunjukkan bahawa kita selaku muslim patut percaya sungguh dengan Al-Quran dan patut menjadikan Al-Quran sebagai sandaran utama. Jadi bila kita nak berhujah, bila kita nak berdebat, bila kita nak mengambil pendapat Al-Quran adalah panutan pertama umat Islam. Insya-Allah kita akan masuk kepada panutan yang kedua pada episod yang seterusnya nanti pada minggu hadapan. Terima kasih banyak. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat tekan butang share, semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.